untuk merasakan Allah ada dalam diri kita? Itu soalan kita. Itu dipanggil dalam istilah sufi sebagai wahdatul wujud ataupun hululiyah, keberadaan Allah dalam diri. Dalam kes ini, kalau kita berpada dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dalam akidah kita Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah, kalau kita kata, penyembah Allah yang paling sempurna, yang beribadah kepada Allah yang paling sempurna. Tidak ada penyembah kepada Allah lebih sempurna sembahannya lebih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada tahap yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan umatnya juga teknik atau cara atau kaifiat penyembahan yang sempurna. Dan tidak ada teknik atau cara atau kaifiat lebih sempurna daripada kaedah yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada tahap yang ketiga ialah berpada dengan kaedah serta kaifiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sesuatu yang berada pada tahap kesempurnaan. Dan tidak ada kesempurnaan yang melebihi kesempurnaan kaifiat yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita kembali kepada soalan tadi. Soalan berkenaan dengan hululiyah atau wahdatul wujud. Keberadaan Allah dalam diri dia terkenal dalam istilah kesufian, bahawa seakan-akan Allah ada dalam diri kita. Dia mungkin berpunca dari kepercayaan Allah berada di mana-mana. Kemudian hatta dalam diri dia pun Allah Ta'ala boleh berada. Wallahu Ta'ala alam asas kepada kefahaman ini. Tetapi masyhur di kalangan ulama sufi berkenaan dengan wahdatul wujud dan juga hululiyah. Adapun sama ada kita nak ke arah itu atau berpada dengan kaedah Rasulullah, mana yang lebih baik? Tentu saja kaedah merasakan kewujudan Allah, muraqabatullah, jauh lebih baik daripada wahdatul wujud atau hululiyah. Satu, dia kerana asas. Asas kepada ibadah tadi yang Ustaz sebut. Yang kedua, ialah kerana apakah perkara itu boleh berlaku atau tidak boleh berlaku. Apakah Allah Subhanahu Wa Taala boleh wujud dalam diri seorang manusia hanya kerana seseorang itu dekat dengannya? Apakah kewujudan atau perkara itu perkara tersebut boleh berlaku? Seorang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang paling hampir dengan Nabi sallallahu alaihi dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang pernah menghadap Allah secara langsung, yang dijemput menghadap Allah secara langsung, iaitu siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling hampir dengan Allah tidak pernah menyatakan kewujudan Allah dalam diri dia. Apatah lagi orang yang berada pada ranking kedua, ketiga dan keempat. Jadi jawapan Ustaz ialah berpada dengan cara yang terbaik, iaitu cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikhawatiri kefahaman seperti ini boleh menyebabkan sesuatu yang lebih teruk daripada itu. Ada orang yang sampai ke tahap merasakan mereka ini maksum, ada yang sampai ke tahap mereka merasakan sudah tidak perlu kepada ibadah hanya disebabkan asas ululiyah atau wahdatul wujud. Ada orang yang sudah sampai kepada peringkat ni, dia kata Allah wujud dalam diri aku sehingga aku tidak perlu lagi menyembahnya kerana dia sudah ada dalam diri aku. Asas ke mana? Asas kepada kita lari daripada cara yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita lari daripada cara Rasulullah, maka kita akan terjebak dalam dan terjerumus dalam kefahaman dan i'tiqad yang boleh menyimpangkan kita daripada beriman atau akidah yang sahihah. Jadi sayugia diperingatkan bahawa perkara itu tidak wajar dilakukan
kita berusaha untuk melihat Allah dan berusaha untuk memahami dan meyakini bahawa Allah melihat kita. Kalaulah berada keberadaan Allah dalam diri itu sesuatu yang sempurna, nescaya apabila Nabi ditanya mahwal ihsan, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata anta'budallah ka'annaka tara. Mesti Nabi jawab anta'budallah ka'annallaha fi nafsika atau sebagainya. Jadi kalau itu jawapan Nabi, itu boleh. Tapi kalau Nabi kata ka'annaka tara, tidak ada kaifiat yang boleh mengalahkan kaifiat ini. Jadi jagalah yang terutama dan teristimewa, dan jangan menyimpang daripada kaedah Nabi, dikhawatiri kita boleh terjebak dan terjerumus dalam kepercayaan-kepercayaan yang lebih jauh. Wallahu a'lam. Tak ada dekat lewat-lewat lah kita ni. InsyaAllah kalau ada peluang kita jumpa lagi pada 2 minggu yang akan datang. Qul qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.